kita dalam subtopik 1.2 iaitu metodologi berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Okey, di awal pengenalan tadi saya ada sebutkan tentang surah An-Nahl ayat 125 di mana dalil Al-Quran ini sangat famous dalam dunia dakwah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa alamu biman dhalla an sabili wa huwa alamu bil muhtadin. Serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik, dan berbahaslah dengan mereka dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya, dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat hidayah petunjuk. Baiklah, jika kita teliti dalam surah An-Nahl ayat 125 ini, sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menggariskan 3 cara dakwah yang sangat efektif jika kita betul-betul menghayati dan memahaminya. Okey. Metod yang pertama adalah dengan hikmah. Bil hikmah. Hikmah yang dimaksudkan di sini adalah sebelum kita menyampaikan dakwah, kita perlu melihat keadaan sasaran kita terlebih dahulu. Okey, supaya apa yang kita sampaikan bertepatan dengan daya pemikiran mereka. Okey, jangan kita menyampaikan sesuatu benda yang sangat tinggi ilmunya, tetapi orang yang menerimanya mempunyai pemikiran yang rendah. Okey, jadi benda tu kita kira sebagai tidak berhikmah. Kalau penyampaian secara berhikmah, kita perlu mengambil kira keadaan sekeliling mereka. Kita perlu mengambil kira apakah suasana sekeliling kehidupan mereka dan bagaimanakah tahap pemikiran mereka. Okey, dan kita perlu menyampaikan sesuatu agar tidak membebankan pemikiran mereka. Dan metod yang kedua ialah mau'izatil hasanah, dengan nasihat yang baik. Okey, nasihat yang baik adalah kata-kata yang sangat menyentuh hati. Kata-kata yang boleh mengubah perilaku seseorang. Kita tidak mampu mengubah seseorang, tetapi yang mengubahnya adalah orang itu sendiri. Tetapi dengan asbab nasihat baik yang kita sampaikan. Nasihat perlu dilakukan dengan cara yang halus dan paling penting adalah dengan penuh keikhlasan. Dan cara yang ketiga ataupun metod ketiga yang digariskan dalam surah An-Nahl ayat 125 ialah mujadalah ataupun al-basirah, di mana mujadalah itu membawa maksud perbahasan, perbincangan. Okey, kalau pendakwah bebas Dr. Zakir Naik, okey, dia seorang pendakwah yang suka menggunakan kaedah perbahasan. Beliau suka menggunakan kaedah perbahasan kerana mempunyai daya keyakinan yang tinggi, dan paling penting beliau mempunyai daya intelektual yang sangat tinggi. Adalah menjadi satu kelemahan bagi seseorang pendakwah jika menggunakan kaedah perbahasan tetapi tidak mempunyai ilmu yang tinggi. Kerana apa? Kerana ia akan menjatuhkan dirinya sendiri. Dan sebenarnya perlu kita fahami bahawa tujuan perbahasan adalah bukannya untuk mencari kemenangan, tetapi tujuannya adalah untuk mencari titik kebenaran. Baiklah, kita beralih pula kepada metodologi berdasarkan Al-Hadis. Disebutkan di sini daripada Huzaifah bin Al-Yaman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladhi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu yab'atha 'alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum." Demikian zat yang diriku ada dalam genggaman kekuasaannya, sungguh hendaklah kalian memerintahkan yang ma'ruf dan melarang kemungkaran, atau sungguh Allah mempercepatkan kiriman siksaan terhadap kalian, kemudian kalian memohon kepadanya, maka tidak ijabah bagi kalian. Hadis riwayat Tirmizi. Okey, jika kita teliti dalam hadis ini, hadis amar ma'ruf ini, ditegaskan bahawa manusia diberi 2 pilihan. Sama ada untuk melakukan amar ma'ruf atau kita datangkan
atau didatangkan azab siksaan dengan segera. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Rum ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dallazi 'amilu la'allahum yarji'un. Telah nampak kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan perbuatan tangan-tangan manusia. Allah menghendaki mereka agar mereka merasakan sebahagian dari akibat perbuatan mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar. Okey, jadi kita renungkan, kita fikirkan di sini, adakah kita dilahirkan sebagai manusia ini untuk melakukan keburukan? Adakah tujuan kita dilahirkan di dunia ini untuk mengajak manusia ke jalan yang sesat? Renung-renungkan dan fikir-fikirkan sebagai umat Islam. Baiklah, tuntasnya di sini perintah untuk melakukan amar ma'ruf nahi munkar bukan sekadar daripada kata-kata Rasulullah, tetapi sebenarnya telah pun termaktub di dalam kalam Allah Subhanahu wa taala. Kita berehat seketika, kita akan berjumpa sebentar lagi dalam 1.3 kepentingan metodologi dalam dakwah.